بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu sekalian alhamdulillah pada hari ini 5 Rabiul Akhir 1445 20 hari bulan 10 23 kita teruskan pengajian kita dalam kitab al azkarun nawawiyah al azkarun nawawi masih lagi dalam bab Kitabul Musafir Kitab yang mengumpul bacaan-bacaan ketika bermusafir Sambungnya kita pada kali ini Bacaan yang ke-171 Babu ma yakulu iza rakiba safina Bab bacaan Tengok bagi kitab terjemahan muka surat 412, mukosurah 412 bacaan yang ke-8 zikir ketika naik kapal kapal apa tu kapal laut qala Allahu azza wa jalla wa rukabu fiha bismillah majriha <tuh> wa mursaha إن ربي لغفور Rahim. dan Nabi Nuh berkata naiklah kamu sekalian ke dalamnya dengan menyebut nama Allah di waktu belayar dan berlabuhnya ketika berjalan atas air ketika kita berhenti semuanya bismillah sesungguhnya Tuhanku benar-benar Maha Pengampun lagi Maha Penyayang surah Hud ayat 41 dan firman Allah taala wallazi khalaqal azwaj kullaha waja'ala lakum minal fulki wal an'ami ma tarkabun dan Allah menjadikan untuk mengkapal dan binatang ternakan yang kamu tunggangi jadi binatang-binatang ni ada yang ditunggangi ada yang dimakan yang ditunggangi apa dia unta unta orang naik kambing kambing orang makan jadi unta naik kambing makan lembu boleh buat membajak boleh buat gala boleh buat angkut air boleh tetapi orang tak naik lembu sebagai kenderaan kereta lembu ada ha, kita sempat tengok kereta lembu Budak-budak ni tengok kereta lembu. Tengok mana? Muzio? Hai, dia apa muzium? Kita nak tengok hok kapu kita ni. Ada di kampung awak ada naik kereta lembu? Baik. Tak ada dah. Zaman dulu lah Baiklah. Surah ayat ini surah Az-Zukhruf ayat 12. kata Imam An-Nawawi rahimahullahu taala Hadis yang ke-600. Wa ruwina fi kitab Ibn Sunni dari Al Husain bin Ali dia berkata. Dia kata apa? Dia riwayatkan. Tulis, diriwayatkan, dikatakan, diceritakan bahawa Nabi bersabda. Sebab apa kita guna perkataan tu? Sebab hadis ni berat sangat dia punya sanak Sanak dia terlalu tak boleh nak terima tengok amanul li ummati minal gharaqi iza rakibu an yaqulu umat iku umat aku, aku ni akan mendapat keamanan daripada tenggelam ketika mereka menaiki kapal apabila dia baca doa ni bismillahirrahmanirrahim wa mursaha inna rabbil ghafurur rahim wa ma qadarullah qadri surah az-zumar ayat 67 tadi yang kita baca di atas surah az-zumar ha? ayat surah az-zumar pula sini ayat 67 jadi dia kata bila baca ayat ni tak bergelar apa tulis tulis tapi hadis hadis ini menurut beberapa orang muhakik yang menilai riwayat sanad dia dikata hadis ini diriwayat oleh Ibnu Sunni dan juga Ibnu Adi dalam kitab Al-Kamil dia punya darjah hadis dia maudhu mana maudhu ni hadis palsu kita pun tak wani nak kata tapi anak rojok bukan sebuah kitab Muhakik dia kata maudu nah. Mahakik pula berbeza-beza negeri Ada daripada Syria, Syam Ada daripada negeri lain Semuanya mengatakan hadis ini sanak dia Bi'isnadin maudu Sanak dia maudu Tulis hadis ini maudu Wallahu alam. Demikianlah disebut dalam beberapa naskah dengan Iza rakibu Iza rakibu Tanpa desa ilapak as-safina apabila dia naik kapal Kita berpindah kepada Bacaan 172 Bab 172 Bab ustihba bid du'a fi safar Bab sunat berdoa ketika bermusafir Bila kita musafir kita kena berdoa Qala An-Nawawi rahimahullah kami riwayatkan dalam kitab Abi Dawud At-Tirmizi Ibnu Majah daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Rasulullah bersabda nah, mana kalau hadis yang diterima kita kata Rasulullah bersabda Salasu da'awatin mustajabatun la syakka fihin Tiga doa yang mustajab pasti dikabulkan tidak ada keraguan padanya Nabi kata tiga orang ni kalau berdoa mustajab doa dia tulis nombor satu letak nombor da'watul mazlum doa orang yang dizalimi orang yang kalau kena zalim dia berdoa insya Allah Allah kabulkan doa dia karena itu kita jangan kena berdoa orang bila kita kena orang, orang itu dizalimi, dia doa bahaya sekali awak. Ha, dia doa ya Rabbi, balah balik dia ni ni, lastara mana tengok. Sombongnya dia satu. Wa da'watul musafir. Ha, ini tajuk kita ni, doa orang yang sedang bermusafir. Jadi kalau kita nak mustajab doa, kita musafir, patut kita doa ketika itu. Berdoalah untuk kebaikan dunia, kebaikan akhirat, kebaikan kita sendiri, anak anak kita, keluarga kita, negara kita, orang-orang yang kita sayangi, orang yang berpesan kepada kita, kita kena doa belaka. Tiga. Da'watul walid ala waladihi. Doa seorang bapa ke atas anak dia. Anak dia deraka, anak dia tak dengar kata, maka dia pun berdoa ketika itu binasalah anak dia. Eh, jangan hidup doa wih. Binasa habis kita ni. Ha, ini ini cukup merbahaya Merbahaya ke tidak berdoa kau ke Bahaya jangan hidup gurau. Tiga doa tidak ditolak. Ada lagi lafak lain. Kalau nak tambah lagi lah. Da'watus sa'im so hatta yuftir. Tambah. Nombor empat tulis di tangan. Doa orang yang berpuasa sehingga dia berbuka puasa. Maknanya kalau kita puasa pas kita musafir pula, kita kena nyanyi orang ya pula, uh. Bertingkat kriteria mustajab doa tu banyak. Ada lah. Jangan duk malas. Baik, Al-Imam At-Tirmizi mengatakan hadis ini hasan. Dalam riwayat Abu Daud tidak terdapat lafaz ala waladihi, dakwatul walid. Nah, dia kata doa ayah ya. Untuk anak kau li waladi atau ala waladi kita tengok bahasa Arab kalau kata li dia doa kebaikan pada anak dia kalau kata ala dia doa buruk pada anak dia contoh anak ni jahat telajak selaka punya budak na'udzubillah dia diayuh, dia ayuh dia nak sangat dia doa ya Allah binasakan anak aku ni ataupun turunkanlah bala atau apa itu dia panggil ala kalau doa baik li da'atul wali li waladihi doa ayah supaya anak ni baik anak ni juru anak anak ni orang panggil soleh kalau dia belajar dapat uh, apa ni cemerlang mumtaz itu doa sepatutnya jangan doa kat orang baik kita berpindah ke bacaan yang seterusnya bab takbiril musafir iza sa'ada thanaya wa syabaha wa tasbih iza habatal awdiyata wa nahwaha bab bertakbir semasa berada di tempat tinggi dan bertasbih ketika turun ke lembah apa dia maksudnya kita naik bukit kita sebut Allahu akbar turun bawah bukit kita subhanallah itu dia panggil adab sunnah qala an-nawawi rahimahullahu taala hadis 602 kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari daripada Jabir dia berkata, Kunna ida saidna kabarna. Apabila kami naik bukit kami bertakbir. Wa ida nazalna sabahna. Apabila kami turun kami bertasbih. Ini etika, ini adab, ini sunnah yang diriwayat yang diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi naik bukit takbir, turun bukit tasbih. Tengok 603 603 Waruina fi sunani Abi Daud kami riwayatkan dalam Sunan Abi Daud dalam hadis sahih yang telah kami kemukakan sebelumnya pada bab yang terdahulu daripada Ibnu Umar dia berkata Kana Nabi sallallahu wa alaihi wasallam Amolah Cuma ini hikayat cerita daripada Ibnu Umar Ibnu Umar kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama pasukan tenteranya Apabila menaiki tempat yang tinggi Mereka bertakbir Dan apabila turun Mereka bertasbih Hadis ini Sahih Sahih Bishawahidihi Maknanya hadis sahih Alhamdulillah 604 Kami riwayatkan dalam Sahih Al-Bukhari dan Muslim Ah, ha, oh, hani hani kagoh. Dua-dua Dua-dua kitab sahih riwayat belakang. Daripada Ibnu Umar dia berkata Nabi sallallahu ketika pulang dari melaksanakan ibadat haji atau umrah ada riwayat kata peperangan Yang betulnya balik daripada musafir haji kau umrah kau peperangan pergi, pergi kau. setiap kali baginda menaiki bukit atau dataran tinggi baginda bertakbir tiga kali Ha, Hadis ini memberi angka angka apa? Angka kali. Tadi tak tahu berapa kali tak? Tak tahu tak kebir. Dalam ni dia kata tiga kali. Maknanya kita naik, bukit kita Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar tiga kali. Ha itu sunnah. Ingat tu tiga kali sunnah. dan baginda mengucapkan dia membaca doa ni ikut belaka. la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir Aibun taibun taibun abidun abidun Lirabbina hamidun Lirabbina hamidun sanaqallahu wa'dah sanaqallahu wa'dah wa nasara 'abdah wa nasara hazamal ahzaba wahdah wa macam nak raya dah dia nah. tidak takbir raya tu Ah ini takbir balik daripada musafir. Nah, tapi baca ikhwan musafir nanti kita akan jumpa. Cuma nak bagi tahu hadis ini iaitu lah bila naik bukit takbir turun bukit tasbih. Maksud hadis bacaan ini apa maksud dia? Tiada Tuhan yang patut disembah selain Allah semata yang tiada sekutu baginya, miliknya seluruh kerajaan dan baginya segala pujian dan Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Kami kembali, kami bertaubat, kami beribadat, kami sujud dan kami memuji Tuhan kami. Allah selalu menepati janji, menolong hamba-Nya dan sendiri menghancurkan golongan-golongan yang kafir yang bersekutu tentera bersekutu tentera pakatan kapi akan dikalahkan oleh Allah Azza wa Jalla kita kena yakin hadis dalam Bukhari dalam riwayat Muslim hanya saja lafak, tidak ada lafak lafak dia kata kecuali al Ghazw, mana Nabi kita balik daripada peperangan. Haa. Jadi ya, ditambah sekali lagi lah, haji umrah dan berperang boleh belaka kalau kita balik saja-saja kita pergi berjalan Kuala Lumpur tengok-tengok orang panggil menara kembar lepas tu klik boleh baca doa ni boleh kata boleh boleh juga yang pentingnya musafir tak kira lah musafir ibadat ke musafir gib, gib, orang kelantai kata gib orang lain kata healing Healing apa? Ha ah, healing pula. Healing ni mus. Ah, ha, dia panggil mazhab healing pula lah ni. Ai pak Mekah nak pergi healing juga. Maya masjid tu segi. Allahu akbar. Kata Aufa kata Aufa. Aufa dia tu. Tadi. No tadi. Fad Kullama Kulama Aufa ala saniyatin au fad Ah ha, tengok di mu tak tu. Sebab dia terjemah dah. Dalam Arab baru jumpa. Kata kalimah aufa artinya menaiki. Fadfad -fad artinya lembah tinggi atau dataran tinggi. Pendapat lain mengatakan, ha, kalau kita pergi pada pasir sama ya tak jumpa tak jumpa tak jumpa apa ni? Tak jumpa bukit macam mana? Ada yang mengatakan fadfada tanah keras yang berbatu maknanya sama ya tanah yang sama al falah la syai'a fiha sama boleh juga pendapat lain mengatakan tanah keras di dataran tinggi yang pentingnya bila naik tempat tinggi maka kena takbir lah kita bila turun tempat rendah kena bertasbih kita pergi kepada hadis yang seterusnya hadis 605 Hadis 605 Kami riwayatkan dalam sahih Bukhari Muslim Daripada Abu Musa al-Ash'ari Dia berkata Kami pernah bermusafir bersama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apabila kami lihat lembah Kami bertahlil nah, Tadi bertasbih tak? Ini bertahlil pula Boleh juga kita kata La ilaha illallah La ilaha illallah dan bertakbir serta suara kami tinggi ah oh, asalnya jadi sahabat-sahabat ni bila dia pergi tempat tinggi tempat kedua, dia takbir dia tahlil la ilaha illallah Allahu akbar ha. dia punya dengan suara yang kuat macam <tuh> macam orang okay, takbir la ni lah dah takbir dalam pokok ketah kau dalam mana takbir ah jadi sahabat ni tak kuat. Nabi kata apa? Tengok kita. Faqala sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nas. Wei manusia. Irba'u ala anfusikum. Kasihanilah diri kamu. Jangan menyusah ke diri. Duk lau lawa, lawa takbir tu kenapa? Fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Kerana sesungguhnya kamu tidak berdoa, tidak memanggil kepada Tuhan yang tuli ataupun Tuhan yang tidak ada. Allah ada dekat dengan kamu. Tak payah bertempit. Innahu ma'akum. Allah sentiasa bersama dengan kamu. Innahu sami'un qaib. Allah Ta'ala mendengar lagi maharikat. Jadi para pelajar sekalian hadis ini dalam bukhari muslim. Hadis yang sahih. Tulis tepi kitab pelajar. Mengajar kepada kita adab ketika berdoa, ketika berzikir, ketika bertakbir supaya tidak mengangkat suara yang lebih-lebih. Maka inilah kita pesan kepada pelajar-pelajar kamu jujurlah dengan ilmu yang kamu belajar Dengan anak-anak Kita belajar dalam ilmu kita ni Dalam kitab Fatul Mu'in pun ada Tidak boleh Meng, mengangkat suara kuat-kuat dalam zikir selepas lepas solat. Ha, waktu duduk sini perlahan je. Baca zikir molek-molek. Dia pergi keluar Luat tu ya jadi tu imej tu. oh peres gila Kita kata ini di antara ciri-ciri kita ikut orang tidak ikut ilmu. Apa, -apa ya? Kita kena ikut ilmu yang kita belajar. Bukan ikut orang ramai yang ajar kepada kita. Oh, ustaz kena kuat pun tak? Kena kuat. Apa dah Nabi kita lah. Arbi'u alam pesuka. Bukannya panggil Tuhan yang tuli. Bukannya Tuhan yang tidak ada. Allah Ta'ala dekat dengan kamu. Kenapa nak lau kuat-kuat? Sebab -kuat? <tuh> itulah. Kita perlahan-perlahan je kita buat. Kita latih pelajar-pelajar kita ni ikut SOP sunnah. Sebagai dalam kitab Fekoh mazhab Syafi'i. Semuanya mengatakan. Zikir lepas solat perlahan-perlahan. Jangan yang kuat-kuat. Jelah weh. Kena ingat. Kita jujurlah bila kita belajar Gimana mana tempat pun, kata saya belajar dalam kitab. Zikir lepas solat tak dia kuat. Perlahan. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ni kak, speka pula speka dia panggil speka pilot. Kok sakut sini tu. All, degah molek. kalau speka dia jauh sikit, kena hok ni kena sakit. Belakang dia pula orang masuk ramai. Eh, nanyo awak. Belajarlah dengan ilmu Beramallah dengan ilmu yang kita belajar Jangan ikut orang Kita kena ikut Apa yang kita belajar Baiklah Jadi hadis ni Mengajar kepada kita Kita Menyeru Allah Ta'ala yang dekat Allah Ta'ala yang maha mendengar Bukan Tuhan yang jauh Yang kita kena lawa Tuhan Ya Rabbi, Ya Rabbi Panggil jauh Macamlah Tuhan tak dengar Tak ha. Mari kita pindah pula hadis yang ke-6 ke sunang warawaina warwina kami riwayatkan dalam kita at-Tirmizi hadis terdahulu yang disebutkan dalam bab dianjurkan meminta wasiat bahawa Rasulullah SAW bersabda alayka bi taqwallah takbir ala kulli syarafin bila sahabat nak musafir dia kata, Rasulullah ausina Bagilah wasiat pada kami pesanan Maka Nabi panjang wasiat Nabi kata Alaika bitakwa Allah Nala kamu bertakwa kepada Allah anzawajalla wa takbir Bertakbirlah setiap kali kamu naik tempat yang tinggi Nabi naik tempat tinggi takbir Tulis hadis ni Hadis ni Darjat dia Hasan Darjat dia Hasan Uh, 607 Kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni lagi Dari Anas dia berkata Diriwayatkan Diriwayatkan apa Nabi apabila berada atas bukit Baginda mengucapkan Allahumma laka syarafu ala kulli syarafin Walakal hamdu ala kulli halin Ya Allah hanya bagimu segala kemuliaan Di atas segala kemuliaan dan hanya bagimu segala pujian atas segala keadaan tulis hadis ini para muhakkik mengatakan sanad dia daif sanad dia dhaif cuma takbir jelas doa ni ha, doa ni daif kalau kita nak amalkan atas rasa ada dalam riwayat ni bolehlah tapi nak kempi orang sukalah sikit Yang ke seterusnya Bab yang ke 174 Tengah ni Imam Nawawi bawa satu bab Babun nahi Anil mubalagati fi raf'in sawti Bi takbir wa nahwihi Larangan Berlebihan meninggikan suara Ketika bertakbir Dan juga bertasbih Hadis yang berkaitan dengan soalan ini ialah hadis telah diriwayatkan oleh Abu Musa Al-Asy'ari pada hadis yang lepas, hadis nombor berapa tadi? Arbi'un ala anfusikum tadi hadis nombor nombor 605 tadi. Nah, kalau kita asal dia, kita Arab, hadis nombor 612. Mana iman Nawawi dia nak peringatan kepada kita bahawa jangan angkat suara ketika bertakbir dan juga ketika bertasbih samalah juga pesanan ini kepada kita yang zikir lepas solat kita pun jangan kuat-kuat sebab kita bukan panggil Tuhan yang tuli ataupun Tuhan yang tidak ada Allah dengar cukuplah SOP pun telah dikeluarkan oleh para ulama mazhab syafi'i bahawa yusannul israr sunat kita perlahankan bacaan kita takbir atau zikir kita lepas solat bab yang seterusnya oh, dia main bab saja ni bab istihbabil huda tulis bab istihbabil huda bli surati fis sairi wa tanshitun nufus wa tarwijha wa tasheelis sairi alaiha tulis pelajar Tid tidak jujur penterjemah ni dia tak dia tak terjemah semua. Patut dia terjemah belakang ni. Ha. Tulis bab dianjurkan al-huda. Al-huda tu bernasyid. Bernasyid untuk melajukan pergerakan dalam safir. Maknanya kalau apa ni kita musafir kalau kita musafir dia panggil kita kena ada syair dia panggil pengembala pokok pengembala huta ni dia ada syair dia boleh dengar eh? dia boleh apa ni boleh bila dia baca huta dia laju jalan Aha. eh huta dengar lagu bergedik juga dia apa huta dengar lagu watan syaitin nufus tulis tak mengaktifkan jiwa anak so naik semangat wa tarwihiha dan menenangkan suasana wa tashilis sayri alaha nak mempermudahkan perjalanan di atas kenderaan tu tajuk Haim Nawawi tulis mari si penerjemah bak dianjurkan bersukan suka apa, -apa nyo orang yang nak berjalan musafir kalau boleh tidur main tak siapa tepatlah kita awal tulis dah tajuk tulis lah, tajuk dia bab istihbab al-hudah li sur'ati bisairi elok kita menyanyi berlagu berkasidah contohnya untuk mempercepatkan perjalanan sebab unta ni dia respon kalau kita nyanyi dia pun nyek nyek palo tu nak mengaktifkan diboh dan uh, apa ni mempermudahkan urusan Nawawi kata ada banyak hadis yang masyhur tentang hal ini dia tak buih tak bawa satu pun hadis. Tulis. Riwayat daripada Anas radhiyallahu anhu. Rawah rawah Anas Anas riwayat. Nabi saw dalam musafir dia ada dia ada seorang hamba hamba negro ulamun aswad. Hamba negro ni negro ni orang orang habsyah. Tulis apa? Nama dia Anjashah. Ah, mana awal-awal hak hak suara sedap sini kita nak buat nama anjasah. Eh? Apa? Ha, anjasah ni suara dia sedap. Suara dia bagus. Tapi dia warna hitam. Ha. Sungai siapa? Warna pula lah kena tengoknya. Suara tu suara dah warna pula. Ha. Tulis apa Nama apa dia? Anjasah. Jadi Anjasah ni bila dia bila dia bawa bila dia gembala unta musafir dia berlagu. Aku malah baca lagu ni takut nak leno habis budak-budak ni. Jadi bila dia berlagu unta berlaju laju so, lopak palo. Nabi kata ya Anjasah ruwaidaka. Anjasah slow-slow sauqan bil qawarir jaga molek takut pecah botol botol kita ni kalau jatuh pecah kan jadi oleh kerana atas unta ni biasanya wanita duduk atas tu orang okay, perempuan dia tak atas unta dia pasal macam rumah gitu dia panggil segedup segedup orang, orang Melayu panggil kalau Arab panggil mahmal jadi di atas tu jadi kalau kuat dah jalan mengongek gini, hai terbalik jatuh dia punya mahmak, patah pinggang, apa ni mak kita tu. Nabi kata ya ruwai ruwaidaka rifqam bil kawarir. Anjasa selo sikit pecah botol kan. Maknanya Nabi kata kan jatuh wanita duk atas unta tu koho-koho sikit. Ha, jadi anjasa ni suara dia sedap. Maka Nabi kita apa suruh dia perlahankan takut terbalik atau jatuh Uh, penunggang unta atas atas. Nah, jadi dia panggil kuda. Jadi kita pun kalau musafir elok juga lah dah. Kita dengar qasidah ke dengan nasyid. Lepas tu kita dengar baca Quran. Kemudian kita dengar pula ceramah. Pelbagai lah. Berasa mengatur sikit. Nah, sidah, Lagu sikit. Nah, tapi lagu pun jangan. Home music, music karuk tu. Nah, itu dia panggil. Dianjurkan supaya. Uh, unta tu aktif jalan. Utau pandai juga main lagu eh. Dia panggil hudak Baiklah Kita berpindah ke tajuk yang seterusnya Babu ma yakulu izan falatatidabatuhu Doa ketika hayawan Buat masalah Dia panggil hayawan brona Tahu brona Lari ke Tak mau berjalan ke Haa, jadi bila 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 hayawan kita lari Tak dengar kata Maka kita kena baca Baca doa ni Kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni Dari Abdullah bin Mas'ud Tulis itu Diriwayatkan Sebab apa? Hadis ini mengikut para muhakkikun Da'ifun jiddan terlalu lemah sanak dia tak boleh buat hujah kalau kita halih do'i saja ada juga fadha'il fadha'ilul amar hak ni do'i funjidan terlalu lemah bila terlalu lemah kita tak boleh buat hujah kita boleh dengar cerita ya. apa dia ha, dikatakan izan falat dab batu ahalikum bi ardi falatin fal apabila hayawan kamu buat masalah dia lari ke dia tak dengar kata kau melompat kau di tengah padang pasir tapi tuan syekh ni penterjemah kita terjemah lah ni apabila kereta kamu keadaan kenderaan kamu rusak di tengah gurun boleh juga kita jalan tengah bukit tiba-tiba mati kereta ah sudah siapa nak tolong tengah bukit nak telefon handphone tak ada lain Wan naga. Tengok alik ni gelak, utar, alik ni bukit bukau. Apa kita nak buat? Tiok ke lah. Kau kena. Akan itu musafir tak lagi seorang-seorang. Tamu-tamu wanita bawa kereta seorang-seorang. Berhenti lagu ni kereta tengah jalan di lebuh raya. Uh, lain pun tak ada, nak gimana kita? Ha, jadi kalau khayawan kita bermasalah, maka kita kena panggil hamba Allah. Fa lyunadi dia pun panggil. Ya ibadallah ihbisu Ya ibadallah ihbisu Hei ahmu Allah Ta'ala yang ada di sini Siapa dia ada situ? Malaikat ada Lagi? Jin Jin ada Eh hey, jin Jangan panggil jin Kita panggil hamba Allah Ya ibadallah ihbisu Hei ahmu Allah Ta'ala Tolong pegang utah aku tu lagi Tolong pegang apa ni uh, Pegang Kuda kita tadi tapi kalau kereta, Tuluk telur beki kata aku ni. Tak mata terbuka bonet ni sek. Aku nak aku. Ah, ha, tak ada apa dalam wei wei. Terbuka bonet sendiri nak kena. Mu pula lari ya tu kencing dah. Ha, takut. Maka fa inna lillahi azza wa jalla fil ardi hasiran sayahbisuhu. Dia kata Allah Taala ni ada makhluk-makhluk dia yang kita tak nampak, iaitu sama ada malaikat ataupun jin. Jin -imagin. jin baik-baik dia akan tolong kita pergi pegang pergi pegang kuda tadi pegang untah lagi tadi kalau kereta kita mati boleh jadi dia turun turun baiki wallah ni nak baiki lawan dia tak ada skru tak ada sepana tapi itu kuasa Allah Taala mudah ya cerita maka hadis ni tulis dhaifun jiddan jadi kita tak boleh buat sandara lah sebab terlalu lemah dia punya sanad cuma iman Nawawi bawa pengalaman ingat molek ni pengalaman ini bukan hujah dia panggil tajribah Tajribah mana pengalaman Kita kata pengalaman ni bukan satu hujah Kata Nawawi Salah seorang guru kami yang terkemuka dalam bidang ilmu Menceritakan kepada ku bahawa kenderaannya pernah rusak Hayawan dia rusak Maknanya hayawan dia berona Jangan mudah mikir terjemahan yang nampak bah kau kata Tak tulis hayawan dia Sama ada kuda dia ataupun rusak apa ni Uh, unta dia ke dia kata ia aflat la hudab. Berana tengah jalan lari. Saya kira yang ia dimaksudkan ialah biral. Ah baral. Bara ni mutawana baral. <coughs> mutawa baral. Gada. Orang putih nikah dengan Melayu jadi baral. Kuda nikah dengan donki jadi ah baral tu anak kacukan. Jadi dia naik bara, siapa tengah jalan bara beronak, melompat kat situ dengan kata. Dia pun tahu hadis ni, maka dia pun baca. Sehingga Allah Taala tahan haiwan dia tadi daripada mereka, dikatakan daripada perompak. Allahu akbar. Jadi haiwan dia pun tak lari. Berhenti situ ya. Boleh jadi jin tu pegang. Saat itu juga berhenti lalu. Tengah jalan berhenti. Kata Nawawi sendiri, "Kuwa ana marratan ma'a jamaah." Suatu kali saya pernah bersama rombongan salah satu daripada haiwan kami berona. Tak dengar kata. Dan mereka tidak mampu untuk membuatnya berjalan. Dia tak mau duduk dia tak sempat jalan. Tak segi. Aku pun mengucap doa ini serta merta haiwan tersebut berdiri tanpa sebab selain daripada doa ini. Ha, jadi kata Nawawi ini semua ni tajribah. Ya. Tulis pelajar. Tulis. Ibadat ini tulis. Tulis kaidah. Al ibadat madaruha ala tauqif. Kalau kita nak beribadat dengan baca-baca ni, kita kena ambil sanad yang, yang sahih. Sunnah tidak boleh dengan semata-mata pengalaman. Allah Ta'ala dia perkenankan doa orang Pengalaman orang berdoa ni perkenan sama ada dia perkenan sebab dia soleh diperkenankan ataupun dengan sebab istidraj Allah nak beri kepada dia dia suruh dia hebat. Bila dia suruh dia hebat, doa dia mustajab. Ha. Bila dia rasa dia hebat, doa dia pun mustajab. Oh, bangga dia. Dan kita jangan lupa. Orang-orang yang bukan Islam, orang Siam ke, Tok Chah, kuat juga doa tu. Ha. Oh, ada pokok dia, Pergi japi air tawar juga Pak Tocha Maya tawar Dia pun jadi juga Ah ha, Sudah kita nak kata ha, Jadi dia kata saya ini pengalaman saya Sebab itulah dalam bak syari Kita kena berpegang kepada dalil Kalau main pengalaman saja Orang bukit selan tunjuk pengalaman dia Susah kita nak tolak Jadi payah Maka kita mengatakan kita ikutlah bacaan-bacaan yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu yang yang bagus kerana dari sudut tajribah payah untuk kita untuk kita nak apa? Payah untuk kita nak nak, nak mengesahkan satu-satu perkara itu. Sebab dia kata dia ini pengalaman dia, dia kata ini pengalaman dia. Jadi sukar bagi kita nak tunjuk satu-satu nak sahkan pengalaman orang. Waktu banjir dulu, nak dengar cerita ke ni? Ah, ha, bahagian dengar cerita Semangat Ha. Waktu banjir dulu ada sekumpulan NGO pak kali pak pak kali pak kereta kereta pajero kereta apalah jenis-jenis roba ni dia kata dia masuk satu kampung nak pergi bantu orang orang apa ni orang orang kena banjir lah di di kawasan ala kat alah kat tanah merah kita nak cerita pun takut orang yang takut dia masuk tu masuk petel gelap tiba-tiba siapa celah bukit kereta tu mati pop mati mati gitu ya tak tahu sakit ke apa ha, sudahlah dia kata sudah tempat dia nak pergi tu tempat pondok hari nak pergi tolong tu jauh lagi jadi ada bukan semua mati kereta ada kereta mati Gelap maksud tu gelak dia cerita sih. dia mai cerita di pondok ni dia kata pengalaman dia semalam Lepas pada tu, kata mu minta tolong ke apa? Ada ah, minta tolong sama kita lah. Tiba-tiba tu seorang mak cik. Mak cik mari. Ha, mak cik. Tu ada dia mari. Bapa we. Kereta mati tu. Hmm, dia kata anak dia baru yang keluar lagi ke bandar. Gi beli barang. kata dia pandai beki dia. Ha, sudah dah. Buat ni naik bulu roma dah. Ha, takut. Dia pun, dia pun tolak kereta tak tepi Ada hak hidup lagi kereta Pakat naik Sombak-sombak Pakat pergi Pergi ke nung Pondok Pak dia nak pergi nu. Pergi dalam pondok Tinggal situ Nak pergi ambil tak berani dah Ustaz hot tu pun tak berani mari Kata, Orang tak lalu Orang tak lalu, lalu Malay kot ni ha, Ini kawasan jing Kawasan jing Esok mari Bersedia lah Bawa alat ke apa Nak mari Nak mari tunda kereta ni Eh mari-mari masuk dia kata bismillah Nyek-nyek-nyek hidup dia kata tak ada ke satu Kata dia cari makcik malah duduk mana Hai dia kata Orang kata cari makcik sini Kamu ada orang yang jumpa makcik tu situ Makcik tu jin Dia berupa orang ha, Nak uji kita Yang main Mu jangan duduk jalan malam-malam kuat-kuat Banyak lagi cerita pelik aku malah banyak dah Nak isyarah Baiklah Hmm Habis dah kita. Ha, kita ambil satu lagi lah. Babu ma yaquluhu ala sa'bah. So ah ha, ni. Bab doa ketika kita naik hayawan yang payuh. Hayawan ni susah nak naik. Orang kata, "Eh, hey, hayawan tak dengar kata." Kita nak naik, dia tak mau tunduk. Nah. Pegang tali pun melopak. Ha, jadi orang panggil uh, Tak dengar kata lah Tulis Hayawan Yang tidak dengar kata Kalau kita kata kita pun oh, Masalah ni masalah kata ni Jadi kita nak kena baca doa ni Baca doa ni uh, Hadis uh, 6 6 enam ni 609 Kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni daripada Sayyid Al-Jalil yang disepakati kemuliaannya hafalan dan kadar keagama dia mana seorang tok guru yang hebat wara kesucian dan keahliannya yakni Abu Amrillah Yunus bin Ubaid bin Dinar Al-Basri at tabiin seorang ulama At-Tabi'in masyhur rahimahullah Ubaid ni kata maknanya ni bukan hadis lah ni ini bukan hadis lah ini. Ini, ini juga pengalaman pengalaman daripada Ibnu Dinar Al-Basri. Tulis. Ini pengalaman Ibnu Dinar Al-Basri. Dia kata apa? Laisa rajulun yakunu ala dabbatin sa'batin fa yaqul fi uzuniha. Ah ha, dengar ni. Kita cobalah. Bukan hadis ni. Ini semuanya pengalaman orang soleh. Dia test jadi. Dikata tidaklah seseorang berhadapan dengan kenderaan. Kenderaan di sini maksudnya haiwan dengan hayawan yang susah berjalan kemudian membacakan di telinganya kita pegang telinga kuda kau telinga uta kita pergi tiup gitu baca doa ni baca ayat Quran ni afa ghayra dinillahi yabun wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karha wa ilaihi yurja'un tulis awal surah ali imran ayat 83 bila kita baca ayat ni sebab maksud dia comel Maka apakah mereka mencari agama yang lain daripada agama Allah Padahal kepadanya lah berserah diri segala apa yang langit dan di bumi Baik dengan suka maupun terpaksa Dan hanya kepada Allah lah mereka dikembalikan Surah Ali Imran Kata Tuan Syekh Illa waqafat biiznillahi azawajal Hayawan yang melompat ni pun Dia, dia senyak jadi warak uh. Ajar kan jadi jadi bawa pula. Tulis lah, tulis. Tulis ini. Pengalaman sebahagian tuan guru. Ini bukan hadis. Ini hanya pengalaman. Tajribah. Kalau ada budak nakal, dengar wadah. Wadah ada mana ni? Kalau wadah tak ada, mungkin tiup lingau dia. Kalau ada budak nakal, kita ambil ayat ni, kita baca, anak-anak nakal ke, tak dengar kata, kalau bini nakah, tak nak kata dia tidur, suami pergi tiup kat lengah dia. Kalau suami nakah, ha. Pergi lah, tengah dia nak tidur tu tiup tengok. Baca doa ni, baca ayat ni. Tiup dia telinga. Berdoa Allah ya Allah, mintalah dia lembut hati, nak jadi baik, nak jauh dengan kata, nak semaya, nak pergi masjid. Uh, apa ni kalau bini macam ni kalau kepala lawan atuk lelaki tak, tak biarnya lembut tak suka hidup dekat kosih Ha, tutup aurat molek-molek. Baca ayat ni, dia tiup di telinga. Insya-Allah jadi. Ha, abi buka hadis ni. Ini hanya pengalaman. Tulis awal. Hari ni musengih suka. Dia mau jadi terbaik Dia cari ayat ni. Kata bi mano dah ayat. Kau abu anah ijazah dulu. Nah, nak jadi bomo ayat kita pun. Allahu akbar. Ada seorang pelajar kita sini. Dia kaki dia tempang. Kaki dia tempang. Dia jalan dengan tokak tung-tung-tung. Budak-budak dengar kata dia. Dengar berlaku kata dia. Dia jadi pondok dia tu penuh pelajar-pelajar ni. Arwah tok guru kita ni kata dia panggil Nusi. Muni Nusi macam tok bomo, jadi tok bomo muni. Budak-budak dengar kata dia berlaku. Ni kalau tanya orang-orang pelajar ustaz lama-lama sini, geng-geng naga dia panggil dia ya kenal lah Nusi ni. Ah, dengar. Oh, tak lama Lepas pada mulah ni meninggal, dia pun tak ngaji sini. Kita dengar-dengar dia jadi tak mau. Jadi tak mau sengati. Allah. Baru ni anak dia dia haji dengan kita. Dia haji. Dia pun cerita ustaz tak kenal kau ke ayah saya ni. Kata ayah saya ayah mung, siapa ya. Dia kata ngaji pondok sengaru ya dulu. Mulah tok guru ni kata dia mau jadi tak mau. Nak ngaji malah duduk pondok. Pondok-pondok penuh pondok dia bagi buah. Tapi jadi tak dia akhirnya sehungnya dia bomo. nah, kata penakmu. Eh bola cerita jadi tak bomonya. Ayolah. Dak. Nah. Ha nah, jadi Panjang <coughs> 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 yang pentingnya pelajar-pelajar kalau kita nak ruqyah kalau kita gapo ayat Quran ini boleh ruqyah. Kita percaya yakin dengan ayat-ayat tapi bukan Al-Quran turun untuk dijadikan ke oh, ini sakit lutut, oh, ini sakit kepala. Tapi kalau kita percaya dengan ayat Quran, kita kata ini ruqyah dengan kalimah Allah ni kalam Allah insya-Allah dia jadi. Ha, jadi. Tapi kalau jadi jangan duduk ayat oh, aku risau aku nak. Kita kata dengan berkat ayat Quran bukan berkat kita, bukan berkat ilmu kita. Kita kata wallahu a'lam. Baiklah. Kita break sekak tu dulu tanda pelajar doa yang ke-15 doa ketika melihat kawasan kediaman. Ha, bila kita Dah kita macam bawa travel tiba-tiba ah nampak kampung, nampak bandar. Kita kebaca doa ni, insyaallah dan ana harap doa ni ditulis, dilekatkan di cermin kereta. Mana admin? Admin Darul Taibah yang ambil doa ni. Kita akan sebar-sebarkan stiker lekat di cermin kereta. Senang tak? Bila kita jalan ah masuk bandar, kita boleh tengok di cermin, kita baca doa ni. Molek apa Insyaallah. Hak molek lagi nya hapa. Tak ada stiker dah. Stiker dalam kepala kita lagi comel. Ha, tunggu dalam siri akan datang InsyaAllah Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.